Tua, terima kasih, Pak Besar. Laporan daya saing global ataupun Global Competitiveness Report GCR 2014-2015 yang diterbitkan oleh World Economic Forum meletakkan Malaysia di kedudukan ke-20 daripada 144 buah negara. Jadi Malaysia mencatatkan peningkatan sebanyak 4 anak tangga daripada 24 kepada 24 daripada 24 ke 20. Jadi Malaysia juga berada di kelompok 15 negara teratas di kalangan negara-negara yang tersenarai dalam laporan tersebut, di mana Malaysia mengatasi Austria 21, Australia 22, France 23, Arab Saudi 24 dan kekal mengatasi Ireland 25, Republik Korea 26, Israel 27 dan Republik Rakyat China 28. Jadi jawapan seluruhnya adalah kerajaan akan terus berusaha untuk memperkukuhkan lagi prestasi daya saing Malaysia di peringkat global. Di mana di antara langkah-langkah tersebut adalah pertama, mempergiatkan usaha bagi meningkatkan produktiviti, inovasi dan daya saing di peringkat nasional menerusi inisiatif yang bersepadu dan komprehensif dengan melibatkan semua pihak. Kedua, mempergiatkan lagi kerjasama dengan kementerian dan agensi yang berkaitan bagi mengenal pasti strategi berkesan yang boleh menambah baik prestasi Malaysia dalam bidang utama. Dan Malaysia juga akan terus melaksanakan inisiatif amalan terbaik peraturan Good Regulatory Practice ataupun GRP yang diteraju oleh Perbadanan Produktiviti Malaysia ataupun MPC berpandukan kepada kejayaan dalam pelaksanaan GRP di negara-negara OECD dan akan terus memodenkan peraturan perniagaan juga dilaksanakan agar dapat mewujudkan persekitaran perniagaan yang kondusif dan berdaya saing yang berupaya untuk menarik pelaburan tempatan dan asing ke negara ini. Tuan Yang Bertua, kerajaan juga akan terus melaksanakan inisiatif-inisiatif tertentu bagi mengukuhkan kedudukan negara sebagai destinasi pilihan bagi perdagangan dan pelaburan. Antara usaha meningkatkan kedudukan Malaysia dalam GCR adalah kerajaan meneruskan strategi pendekatan berfokus ataupun targeted approach di mana fokus diberikan kepada pelaburan berkualiti ataupun quality investment di mana antara indikator yang dilihat bagi menilai projek-projek berkualiti seperti pelaburan modal tinggi, GNI per kapita, peluang pekerjaan bernilai tinggi, penggunaan pekerja asing yang rendah serta berintensifkan pengetahuan R&D dan inovasi. Dan kerajaan percaya bahawa pendekatan ini berupaya menarik pelaburan industri-industri berintensifkan teknologi dan inovasi yang tinggi termasuklah sektor-sektor baru yang muncul. Sekian, terima kasih. Yang Amat Payah Besar. Terima kasih Datuk Seri Dr. Yang Bertua dan terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kalau kita lihat prestasi Malaysia dalam beberapa laporan daya saing utama berada pada dalam kedudukan 25% ke atas seperti yang dijawab oleh Yang Berhormat Menteri. Namun begitu, prestasi pertumbuhan produktiviti masih rendah berbanding negara-negara berdaya saing. Sedangkan pada tahun 2014 mencatatkan 3.5% berbanding dengan sasaran pertumbuhan produktiviti tahunan pada kadar 6%. Soalan saya, adakah ini akan menjejaskan sasaran negara untuk mencapai status negara maju menjelang tahun 2020? Terima kasih. Tuan Ketua, terima kasih Yang Berhormat Paya Besar. Pihak kerajaan memandang serius kepada semua faktor yang menyumbang kepada pencapaian Malaysia ke tahap negara maju pada tahun 2020. Dan banyak faktor yang boleh menyebabkan sama ada kita berjaya ataupun
kita gagal. Dan di antara faktor yang disebut oleh Yang Berhormat Pai Besar itu memang betul, iaitu produktiviti. Sebab itu kalau kita tengok dan kita, kalau kita amati Rancangan Malaysia ke-11 dalam dokumen yang dibentangkan di Dewan Rakyat ini menyebut perlunya kita meningkatkan produktiviti. Dan kalau kita tengok perenggan ke-8, iaitu produktiviti adalah hal yang penting dalam menjaga pelaksanaan RMK ke-11. Jadi ada dua sektor, sektor awam, sektor swasta. Dan kalau kita tengok sektor swasta, kerajaan akan menjadikan kalangan industri sebagai jaguh kepada peneraju inisiatif produktiviti pada peringkat industri, dan juga akan memberikan insentif dan sokongan berasaskan prestasi kepada perusahaan yang berjaya mencapai sasaran produktiviti selain daripada program pembangunan kapasiti ataupun pembangunan kapasiti dan keupayaan ataupun kapasiti burning yang boleh membantu perusahaan menambah baik proses kerja melalui penggunaan teknologi dan peningkatan kemahiran pekerja. Dalam sektor awam pula ditekankan tentang dua perkara. Pertamanya, memperkemas peraturan secara berkala untuk mengurangkan kerumitan dan kos menjalankan perniagaan di Malaysia. Dan kedua, penilaian bagi cadangan pelaburan projek baru kerajaan akan dibuat berdasarkan kepada KPI yang mengambil kira aspek produktiviti bagi memaksimumkan pulangan pelaburan. Ini saya petik direct terus daripada dokumen Rancangan Malaysia ke-11. Terima kasih. Yang Berhormat Kuala Langat. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Saya meneliti daripada penjelasan Timbalan Menteri tadi berkenaan dengan daya saing yang akan menepati sasaran seperti mana yang akan dipikirkan tentang menambah pekerjaan tempatan, meningkatkan pelaburan dan memastikan pekerja asing itu dikurangkan. Isu sekarang ini ialah melibatkan tentang perbandingan yang saya lihat daripada sebelum ini. Jadi apakah, soalan saya ialah apakah langkah kerajaan untuk fokus seperti yang dibuat oleh Tun Mahathir dalam dasar pandang ke timur yang dilihat boleh membantu pendekatan pelaburan jangka panjang. Apakah itu juga perlu dilakukan untuk memastikan daya saing kita itu mendapati sasaran daripada angka 20 akan meningkat lagi dalam segi produktiviti kita. Apa pandangan Timbalan Menteri? Terima kasih, Datuk Speaker. Tuan Pertua dan terima kasih Muhammad Kuala Langat. Sebenarnya yang disebut oleh Muhammad itu betullah. Pertamanya kita perlu fokus dan terus meningkatkan daya saing kita. Tadi saya dah sebut tentang kerajaan akan terus berusaha untuk memperkukuhkan lagi prestasi daya saing Malaysia di peringkat global. Saya dah sebutkan beberapa perkara tentang langkah-langkah seterusnya tentang meningkatkan produktiviti, inovasi dan daya saing di peringkat nasional. Itu perkara pokok. Dan juga mempergiatkan lagi kerjasama dengan kementerian dan agensi yang berkaitan. Maksudnya kita di antara kementerian tidak boleh silo, tidak boleh terkungkung dengan dalam kelompok kementerian masing-masing. Dan yang penting ialah kerajaan komited untuk melaksanakan inisiatif amalan terbaik ataupun good regulatory practice GRP. Yang ini MPC telah ditugaskan bukan sahaja monitor, bukan sahaja menyelaras, malahan untuk terus berinteraksi dengan semua, bukan sahaja sektor awam, malahan juga swasta untuk meningkatkan produktiviti, bukan sahaja sektor swasta, sektor awam juga sektor swasta. Dan tadi sebut juga iaitu dengan memodernkan peraturan perniagaan bagi tujuan meningkatkan kecekapan urusan perniagaan supaya Malaysia terus menjadi destinasi pelaburan yang penting. Dan alhamdulillah tahun lepas kita berjaya menarik pelaburan yang diluluskan pada angka RM236 bilion berbanding sebelum itu 200
219 bilion lebih kurang itu. Mana ada peringkatan yang positif. Dan kalau kita tengok angka tersebut masih positif di suku tahun pertama. Kita telah berjaya menarik suku tahun pertama tahun ini dan kita telah berjaya menarik pelaburan melebihi 50 bilion RM untuk suku tahun pertama tahun ini berbanding tahun lepas. Peningkatan yang agak ketara. Sekian, terima kasih.